Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisirha hifdzal qur'ani wal amali bih warzuqni minhu ilman munira wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi ya alim ya khabir ya mubin yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa at-tathbit. Rabbi yasir wa la tu'asir akrim. Rabbi tammim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Firman Allah dalam surah Al-Fatihah ayat yang ke-7, iaitu jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka, bukan jalan yang orang yang dimurkai, dan juga bukan jalan orang-orang yang sesat. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah dapat kita berkumpul, berhimpun. Lama tempoh masa dek kerana macam-macam ujian yang kita tempuh. Dan insya-Allah pada pagi ini kita dapat juga menyambung siri kuliah tafsir kita. Dan hari ini insya-Allah kita akan cuba khatamkan surah Al-Fatihah. Dan kalau kita tengok dari sudut episod demi episod, insya-Allah kita boleh rujuk dan secara online sebagainya, dari kuliah yang awal hingga khatam surah Al-Fatihah, daripada mula hingga habis insya-Allah. Jadi berkait dengan ayat yang ke-7 ini, di mana Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyebut, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumil amin. Qauluhu ta'ala siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka. Mufassiru, kata Imam Ibnu Katsir, mufassiru lis-siratil mustaqim, menafsirkan bagi ayat yang sebelumnya, ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus itu apa? Tafsir Al-Quran bil Quran. Selepasnya disebut jalan yang lurus itu siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan yang lurus itu adalah jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka. Jalan yang betul, yang lurus, jalan Islam itu jalan orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka. Imam Ibnu Katsir menyebut lagi, walladzina an'amallahu 'alaihim,
humul madhkurun fi suratin nisa wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin wa hasuna ulaika rafiqa. Orang-orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka, yang diberi nikmat itu, mereka itu disebut di dalam surah An-Nisa ayat yang ke-69, tafsir Al-Quran bil Quran juga. Jadi sebut jalan yang lurus, jalan orang yang engkau telah beri nikmat, tafsir Al-Quran bil Quran. Orang yang engkau beri nikmat apa pula? Dalam surah An-Nisa ayat 69, wa may yuti'illaha war rasul, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul. Orang yang kau beri nikmat tu orang yang ikut Allah, ikut Rasul, taat Allah, taat Rasul. Fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim, maka mereka itulah bersama orang-orang yang Allah beri nikmat ke atas mereka. Orang yang taat Allah, taat Rasul akan bersama dengan orang yang Allah beri nikmat terhadap mereka. Siapa dia? Minan nabiyyin, iaitu para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, bersama dengan para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam. Was-siddiqin, dan orang-orang yang sangat benar, yang membenarkan para rasul. Orang-orang yang membenarkan para rasul, yang yakin. Ini kalau sebut orang yang benarkan para rasul, antaranya selain nabi-nabi dan rasul-rasul, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, yang disebut As-Siddiq. Kenapa? Membenarkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Itu antaranya juga ya, orang yang As-Siddiqin ni termasuk golongan wanita, perempuan. Siapa dia? Sayyidatina Maryam disebut Siddiqah, wa ummuhu Siddiqah, dan ibu kepada Nabi Isa iaitu Maryam Siddiqah, orang yang sangat benar. Siddiqin. Wasyuhada'i, dan orang-orang yang syahid. Orang-orang yang syahid ni yang berkorban menegakkan agama Allah, syahid. Kalau syahid dunia akhirat adalah mereka yang terbunuh di medan perang, angkat senjata, nak pertahankan agama, lalu dibunuh, terbunuh dalam medan perang itu, ataupun kadang kawannya tersalah tertembak dia, termasuk juga itu di medan perang. Maka ini syahid dunia akhirat. Adapun syahid akhirat, orang yang tak berperang di medan perang tetapi dilaksanakan suatu perkara kerana agama Allah lalu mati, syahid juga dipanggil syahid akhirat. Termasuk orang yang menuntut ilmu, menimba ilmu, yang mengajar ilmu, yang beribadat, nak pergi solat, tengah misi bantuan, macam-macam kebaikan-kebaikan yang dibuat. Husnul khatimah, itu husnul khatimah, matinya husnul khatimah. Termasuk orang yang mati dalam keadaan sakit yang kronik, sakit perut atau ditimpa suatu benda dari atas, tanah runtuh atau jatuh dari tempat yang tinggi. Ni antara tanda-tanda orang yang syahid. Termasuk orang yang mati beranak. Orang Melayu kita mati beranak jadi Pontianak. Mati beranak syahid, dapat syahid. Tiba-tiba orang Melayu kata ni jadi Pontianak. Ini karut. Mati beranak termasuk mati syahid, syahid akhirat. Ni syahid akhirat ni banyak lah. Tapi syarat syahidnya apa dia?
menegakkan agama Allah, kalimah Allah, agama Allah. Itu syarat orang yang syahid, mesti menegakkan agama Allah. Itu syarat dia. Kalau dia menegakkan agama Allah, ikhlas betul, syahid, dapatlah dipanggil syahid tu lah. Mati baru dapat syahid tu. Wassalihin, dan orang-orang yang soleh, yang buat apa, amal makruf, nahi mungkar, ni orang soleh yang beramal dengan Islam betul. Yang beramal, orang Melayu kita ni bila sebut beramal, dia faham baca Quran, zikir, wirid, dia faham itu je. Beramal ni apa sahaja yang dia amalkan ajaran Islam, tetap dengan ajaran Islam, ni orang yang soleh, yang buat kebajikan sebagainya. Wa hasuna ulaika rafiqa, itulah sebaik-baik teman besok. Ni yang disebut sebaik-baik teman. Di mana dalam ayat golongan yang menjadi teman, sebaik-baik teman ni ada menarik dalam satu riwayat Al-Bukhari yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir dari Sayyidatina Aisyah yang mengatakan, aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min nabiyyin yamrudu illa khuyira bainad dunya wal akhirah wa kana fi syaqwahu allati qubida fihi fa akhadhathu buhatun syadidatun fa sami'tuhu yaqul ma'al ladina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin fa'alimtu annahu khuyyir. Tiada seorang nabi pun yang mengalami sakit melainkan ia disuruh memilih antara dunia dan akhirat. Tersebut pula bahawa ketika baginda Nabi SAW dalam keadaan sakit yang membawa kepada kewafatan batang suci tubuh baginda SAW, baginda terserang rasa sakit yang teramat sangat. Lalu Sayyidatina Aisyah mendengar ucapan baginda, Nabi menyebut ma'allazina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin, bersama orang-orang yang Allah beri nikmat ke atas mereka di kalangan para nabi. Muhammad SAW seorang nabi, seorang rasul. Harap lagi bersama nabi-nabi dan rasul yang lain. Wasiddiqin, dan orang yang sangat benar. Wasyuhada, dan orang yang para syuhada yang syahid. Wassolihin, dan orang-orang yang soleh. Fa'alimtu annahu khair. Maka Aisyah tahu bahawa saat itu Nabi SAW sedang disuruh memilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada memilih dunia maupun memilih akhirat. Ini dia. Dalam riwayat yang lain disebut, di masa Nabi SAW nazak, Nabi menyebut 3 kali, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, salasan thumma qadha. Ya Allah, aku pilih bersama-sama rafiqul a'la, para nabi, para nabi, siddiqin, syuhada, as-solihin. Disebut 3 kali, ya Allah, aku pilih bersama rafiqul a'la, aku pilih bersama rafiqul a'la, aku pilih bersama rafiqul a'la. Disebut 3 kali, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Apa yang menarik disebut oleh Imam Ibnu Jarir At-Tabari dalam satu tafsirnya dari Sa'id bin Jubair yang mengatakan, ja'a rajulun minal ansari ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa mahzun. Datang seorang, kata Sa'id bin Jubair, seorang dari Ansar, bertemu Nabi SAW dalam keadaan duka cita, dalam keadaan sedih. Lalu Nabi SAW bersabda kepadanya, ya fulan,
Mali araka mahzunan. Wahai si fulan si anu, mengapa aku melihat engkau dalam keadaan bersedih? Datang sedih jumpa Nabi. Nabi tanya, kenapa sedih? Lalu lelaki ni menjawab, ya Nabi Allah, syai'un fakartu fihi. Wahai Nabi Allah, ada sesuatu yang aku fikir menyebabkan aku sedih. Ada aku fikir aku jadi sedih. Nabi tanya lagi, mahwa, apa dia yang sedih, yang kamu fikir jadi sedih? Lelaki ini menjawab, nahnu naghdu alaika wa naruh, nanzuru ila wajhika wa nujalisuk, wa ghadan turfa'u ma'an nabiyyin fala nasilu ilaik. Kami berpagi-pagi bersamamu, berpetang-petang bersamamu, pagi petang dengan kau. Kami melihat kepada wajahmu, mukamu, kami bermujalasah denganmu. Duduk belajar dengan Nabi. Dan dikala esok nanti kau diangkat bersama para Nabi yang lain, lalu kami dah tak bersama denganmu. Sedih, takut besok hari akhirat tak sama dengan Nabi. Kat dunia depan dengan Nabi. Falam yaruddan Nabi sallallahu alaihi wasallam alaihi syai'an. Lalu Nabi tak jawab sikit pun Nabi tak jawab. Fa'atahu Jibrilu bi'adhil ayah. Lalu Jibril datang dengan membawa ayat ini, wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-solihin wa asuna ulaika rafiqa. Dan barang siapa mentaati Allah dan Rasul, syarat je taat Allah dan Rasul, maka mereka itu bersama orang-orang yang Allah beri nikmat terhadap mereka di kalangan para nabi, para siddiqin, syuhada, solihin, sebaik-baik teman nanti. Fa ba'athan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa basyarah. Lalu Nabi sampaikan kepadanya, lalu lelaki ini kembali gembira. Dengar macam tu gembira, ada syarat taat Allah, taat Rasul, sama Nabi besok. Dalam satu riwayat yang lain juga, yang diriwayatkan yang diriwayatkan dalam Sahih Muslim yang dinukil oleh Imam Ibnu Katsir dari Rabi'ah Ibnu Ka'ab Al-Aslami, kuntu abitu indan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ataitu bi wudu'ihi wa hajatihi. Aku menginap di rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan aku menyiapkan air wudu'nya serta keperluannya, hajatnya. Faqala li, lalu baginda bersabda kepadaku, sal, mintalah, mohonlah. Bagi bawa sediakan air wuduk Nabi, hajat keperluan Nabi. Lalu Nabi sebut kepada sahabat ni, Rabi'ah Ibnu Ka'ab Al-Aslami, minta apa yang nak minta. Fakultu, lalu aku kata Rabi'ah Ibnu Ka'ab Al-Aslami, ya Rasulullah, as'aluka murafaqata fil jannah. Sahabat ni minta, kalau nak mintalah. Kita agaknya minta apa? Nak kereta sebiji, nak rumah besar. Saya mungkin agaknya gitulah. Na'udzubillah. Yang kerana dunia dah ada peluang minta. Nak jadi jutawan lah, nak jadi Perdana Menteri lah, nak jadi macam-macam. Sahabat Nabi suruh minta apa, dimintanya, ya Rasulullah, as'aluka murafaqata fil jannah. Wahai Rasulullah, aku minta mohon kepadamu menjadi temanmu di syurga, nak duduk bersama Nabi di syurga. Lalu Nabi bersabda,
au ghairu zalik, atau ada tak benda lain yang kamu nak minta selain itu? Ada lain tak? Rabi'ah ibn Ka'ab al-Aslami jawab, wa zakah, itu saja, tak ada lain, itu saja. Lalu Nabi bersabda, fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, maka mintalah terhadap dirimu dengan banyakkan sujud. Banyak sujud, minta apa yang kamu nak minta. Ini dia. Ini kehebatan bagaimana para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam, kehidupan mereka tidak lain dan tidak bukan nak bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, nak bersama dengan para nabi. Kita hari ni kalau kita tak nampak Nabi sallallahu alaihi wasallam secara zahir, mudah-mudahan kita beramal dengan ajaran baginda sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan para nabi, siddiqin, syuhada, orang soleh. Itu dia. Ibnu Abbas merangkumkan maksud jalan orang yang engkau telah beri nikmat terhadap mereka. Kata Ibnu Abbas, siratal ladzina an'amta alaihim bi ta'atika wa ibadatika min malaikatika wa anbiya'ika was-siddiqina wasyuhada'i was-solihin wa dzalika nadhirul ayati sabiqah. Kata Ibnu Abbas yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir, jalan orang yang engkau beri nikmat terhadap mereka tidak lain dengan taat kepada Allah, beribadat kepada Allah. Mereka itu termasuk golongan para malaikat, para nabi, siddiqin, syuhada dan orang soleh. Ini sejajar dengan surah An-Nisa ayat 69 yang kita baca tadi. Adapun Ar-Rabi' bin Anas kata umun nabiyun, orang yang kau beri nikmat ni para nabi sudah tentu. Ibnu Juraid dan Mujahid kata humul mu'minun, mereka orang-orang yang beriman. Maksud yang lebih tepat adalah tafsir Al-Quran bil Quran, para nabi, para siddiqin, syuhada, as-solihin. Dan jalan yang lurus ini dinyatakan juga oleh Imam Al-Mawardi rahimahullah dalam tafsirnya An-Nukat wal Uyun. Diriwayatkan selainnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan yang dimaksudkan jalan yang lurus annahu kitabullah, kitab Allah. Jabir bin Abdullah dan Muhammad bin Al-Hanafiyah mengatakan al-Islam. Ibnu Abbas kata jalan petunjuk kepada agama Allah yang tidak terpesong bengkok. Adapun menurut Al-Hasan Al-Basri, Abil Aliyah dan Ar-Riyahi, itulah jalan yang lurus adalah baginda SAW dan golongan yang baik, ahli bait Nabi dan para sahabatnya. Dan jalan ini jalan orang yang engkau beri nikmat. Imam Al-Mawardi menyebut ada 5. Yang pertama annahumul malaikah, para malaikat. Yang kedua wasani annahumul anbiya, mereka para nabi. Yang ketiga wasalih annahumul mu'minuna bil kutubis salifah, mereka yang beriman dengan kitab-kitab terdahulu, sama dengan orang yang terdahulu yang ikut ajaran nabi-nabi mereka yang sudah meninggalkan kita dulu. Ada di kalangan Bani Israel, seperti golongan Hawariyun, pengikut Nabi Isa. Ada di kalangan mereka yang bersama dengan Nabi Musa, perjuangan dengan Nabi Musa. Ada yang betul, yang betul, yang ikut. Yang seterusnya menurut pendapat Waqi' annahum al-muslimun, yang engkau beri nikmat tu orang yang Islam, yang tunduk patuh kepada Allah. Dan yang kelima humun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu min ashabih wa adza qaul Abdurrahman bin Zaid. Pendapat Abdurrahman bin Zaid mengatakan mereka itu yang diberi nikmat, mereka yang mengikut Nabi dan bersama dengan Nabi, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Ini dia, semuanya pendapatnya betul, tapi yang lebih tepat yang disebut dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 69, para nabi, para siddiqin, syuhada, orang soleh. Ini pendapat yang paling tepat. Maka kita ni mesti ikut Allah dan
dan Rasul. Nak ikut Allah dan Rasul, kita faham ikut Quran hadis. Ikut Quran hadis. Tapi faham ke kita baca Quran, faham ke baca hadis? Sudah tentu melalui para alim ulama yang lebih mengenal Quran dan hadis itu. Alim ulama ni ada bidang-bidang dia. Mufassirin, ahli tafsir, mufassirun, muhaddithun, ahli hadis, fuqaha, ahli fiqh, ahli usuluddin, golongan muhaqqiqin, ahli tahwid, ahli tauhid. Dia banyak dalam bidang masing-masing. Ada bidang masing-masing. Ulama-ulama itu yang kita ikut. Ini kita kena faham. Ni ada Quran hadis tak ikut ulama tak jadi apa. Sebab dalam riwayat At-Tirmizi, lafaz Tirmizi juga diriwayatkan ada sudut maknanya menurut Imam Abu Dawud. Kata Nabi SAW, wa innal ulama warasatul anbiya wa innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Dan sesungguhnya para alim ulama itu pewaris para nabi, para rasul alaihi salatu wasallam. Para nabi, para rasul alaihi salatu wasallam tidak mewariskan harta dinar, harta dirham, duit jutaan, bilion, apa tak, kereta mewah, aset macam-macam, tidak. Wa innama warasul ilm, penyesanya nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi salatu wasallam mewariskan ilmu dari para alim ulama. Paman akhadhahu akhadha bihazzin wafiq, maka barang siapa mengambil dari ulama itu nescaya mengambil jumlah yang sangat banyak, kalah kemewahan yang ada dalam dunia ini. Rumah, kereta, bilion, trilion, tak lawan mereka yang mengambil ilmu dari para alim ulama itu. Ini dia. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan jalan yang dimukai terhadap mereka dan bukan jalan orang-orang yang sesat, lawan kepada orang yang Allah beri nikmat. Ini dia. Maknanya kita dalam hidup ni ada iman, ada kufur. Jadi Allah uji siapa beriman, siapa kufur. Ada lawan dia. Kita ni hidup ada lawan. Ada lawan, ada musuh. Nabi-nabi dan Rasul didatangkan musuh. Kita bukan Nabi dan Rasul, tak cari musuh. Memanglah, siapa suruh cari musuh? Jangan cari musuh. Tapi musuh ada. Dan musuh yang paling utama syaitan lah. Musuh yang diingatkan kita, syaitan. Ini dia. Pengikut-pengikut syaitan itu tergolong dalam golongan yang dimurkai, golongan yang sesat. Di mana disebut pada kita oleh Imam Ibnu Katsir, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim mimman taqaddama wasfahum wa na'tahum wa hum ahlul hidayati wal istiqamah. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus, jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat terhadap mereka. Dari siapa yang terdahulu disifatkan mereka dengan sifat-sifat yang tadi saya sebut penafsiran tadi. Wahum ahlul hidayati wal istiqamah. Mereka itu sebenarnya orang yang mempunyai hidayah, tergolong dalam golongan ahli hidayah dan istiqamah, yang mendapat petunjuk dan istiqamah, yang betul dengan Islam, yang betul dengan ajaran Islam. Ini dia. Ghair siratil maghdubi alaihim, kata Imam Ibnu Katsir, ghairil maghdubi alaihim, yang bukan jalan orang yang dimurkai terhadap mereka. Kata Imam Ibnu Katsir menukilkan, wahumul ladzina alimul haqqa wa adilu anhu. Mereka itu orang yang dimurkai ini, orang yang tahu kebenaran. Kebenaran dia tahu. Wa adilu anhu, berpaling dari kebenaran itu. Ilmu ada, tahu dia, tapi berpaling, tak dapat petunjuk.
waladhdallin, dan mereka yang sesat, dan bukanlah mereka yang sesat. Bukanlah orang yang dimurkai. Orang yang dimurkai orang yang tahu kebenaran tapi menyeleweng dari kebenaran itu, dan bukanlah orang yang sesat. Orang yang sesat wahumul ladzina faqadu al-ilma fahum haimuna fid dhalalati la yahtaduna ilal haqq. Dan mereka itu orang yang tak ada ilmu, sesat. Orang sesat ni tak ada ilmu. Kalau ada pengetahuan pun keliru. Maka mereka dalam keadaan bingung, dalam kesesatan, tak mendapat petunjuk kebenaran. Maknanya jahil. Orang yang jahil. Kalau ada pengetahuan pun keliru, tak belajar dengan cara yang betul, tak berguru dengan cara yang betul. Ni berlaku ni zaman hari ni. Berlaku zaman hari ni. Bila kita diuji dengan COVID-19, ada timbul golongan ni dah ada lah, disebut anti-vaksin kan. Golongan anti-vaksin. Bagi saya anti-vaksin ni ciri dia anti-vaksin. Sebenarnya dia ada ciri lain lagi. Termasuk hari ni kumpulan mereka ada yang tak nak sekolahkan anak. Cukup ibu mengajar anak. Padahal sistem sekolah ni Islam, daripada Islam juga sistem sekolah. Tak ada madrasah, ada pesantren, ada pondok-pondok, sistem sekolah belajar dengan guru yang betul, yang keahlian dia. Mana boleh ajar cukup ibu ajar. Imam Syafi'i pun bukan ibunya ajar, mengembara, cari ilmu, jumpa alim ulama. Ini antara ciri mereka juga anti-vaksin. Mereka anti-vaksin, dalam pada masa yang sama tak nak anak sekolah sebagainya. Sebenarnya mereka terpengaruh dengan propaganda barat. Dia baca banyak, jangan Profesor Google banyak. Terpengaruh dengan barat. Kalau di Amerika, di kalangan doktor-doktor mereka ramai terlibat anti-vaksin. Jangan kata yang tak doktor pun terlibat anti-vaksin. Kerana apa? Kerana mereka mengamalkan apa dipanggil dengan human right tu apa? Kebebasan, hak asasi manusia. Jadi sebenarnya pembawakan hak asasi manusia. Terlalu manusia nak hak diri, akhirnya timbul kumpulan-kumpulan macam ni. Terlalu nak bebas sangat. Akhirnya buat propaganda macam-macam. Dia kaitkan dengan konspirasi konspirasi Zionis lah. Padahal orang Yahudi dekat Israel sana, bila ada vaksin, mereka yang berebut dulu nak vaksin. Umat Islam di Gaza yang pertahankan bumi Palestin dihalang untuk dapat vaksin. Tiba-tiba kita dekat Malaysia tak nak vaksin pula. Kita ikut siapa ni? Belajar daripada siapa? Kita tak ikut panduan yang ulama kita ajar. Ulama yang berautoriti, yang mereka tahu dalam soal hukum bidang agama. Ini bahaya kumpulan-kumpulan macam ni. Takut terpengaruh. Bila tak belajar ni jadi boleh jadi jahil, tak dapat petunjuk yang benar. Pada sistem vaksin ni dari Islam ada juga. Pernah orang tu Nabi dia sakit, Nabi suruh minum kencing unta. Air kencing unta tu vaksin tu lah. Tu vaksin. Ini dia. Islam ajar begitu. Atas nama ubat, maka ada istihlal, ada kaedah dia jadi halal. Ini adalah nak bicara panjang, tapi sebab jahil. Ni sama juga golongan Nasrani, Kristian, jadi sesat. Adik kerana jahil. Beza dengan Yahudi ni tahu dah. Dia tahu Nabi Muhammad SAW, dia tahu. Bi'sa mashtaraw bi anfusahum ayyakfuru bima anzalallahu baghyan ayyunazzila alaikum bi'sa mashtaraw bi anfusahum ayyakfuru bima anzalallahu baghyan ayyunazzila disebut seburuk-buruk. Bi'sa mashtaraw bi anfusahum, diri mereka mereka mengkufuri tentang kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana apa? Hasad, dengki, barian yang ada dalam diri mereka.
Kerana dengki je. Nabi ni bukan di kalangan Yahudi, tapi Nabi ni di kalangan orang Arab. Ada ayat dalam surah Al-Baqarah, bi'sa mashtaraw bihi anfusahum ayyakfuru bima anzalallahu baghyan ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bighadabin ala ghadab walil kafirin azabun muhin. Seburuk-buruk mereka beli diri mereka sendiri, mereka kufur dengan apa yang Allah Ta'ala turunkan kerana dengki, ada sifat dengki. Allah turunkan dari kurniaannya terhadap orang yang Allah kehendaki di kalangan hambanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul. Faba'u bighadabin ala ghadab, lalu mereka kembali dengan kemurkaan ke atas kemurkaan. Walil kafirina azabun muhin, dan bagi orang-orang yang kufur ingkar azab yang amat pedih. Inilah al-maghdubi alaihim, dimurkai. Dia tahu kebenaran, tahu Muhammad, tapi tak ikut. Ilmu ada, tak ada petunjuk. Ilmu ada, tak ada petunjuk. Kita kalau tahu sikit, ada petunjuk, insya-Allah ada hidayah Allah beri kita. Tapi kena terus belajar lah. Jangan terus jadi jahil, jangan. Kalau dah ada petunjuk, dah Islam ni, tambah ilmu, faham ilmu. Ini dia. Maka disebut kepada kita, mereka itu, kata Imam Ibn Katsir, satu jalan Yahudi, satu jalan Nasara Kristian. Satu jalan Yahudi, satu jalan Nasara Kristian. Maka dua-dua jalan ini diminta supaya kita jauhi. Maka jalan ahli iman, kata Imam Ibn Katsir, fa inna tariqata ahli iman mustamilah alal ilmi bil haqqi wal amali bih. Maka sesungguhnya jalan ahli iman merangkumi terhadap ilmu yang benar dan beramal dengan ilmu. Beramal ikut ilmu. Ilmu ajaran Islam, ini dia. Sebab tu kita kena tahu siapa ilmu yang kita ambil itu. Imam Ibn Sirin rahimahullah menyebut, inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Sesungguhnya ilmu ini merupakan agama wahyu, maka lihatlah dari siapa kamu ambil agama kamu. Wal yahud, dan orang Yahudi, faqadul amal, mereka ini tiada amal, tak ada amal. Wan nasara faqadul ilm, orang Nasrani Kristian pula tiadanya ilmu. Maka orang Yahudi itu yang Allah sebut dalam surah Al-Maidah ayat 60, man la'anahullahu wa ghadiba alaihi, orang yang Allah kutuk, laknat dia dan Allah murka terhadapnya. Dia jadi golongan yang dimurkai. Adapun dikhususkan sifat Nasara ad-dhalal yang sesat ini dalam surah Al-Maidah ayat 77, qad dhallu min qablu wa adallu katsiran wa dhallu an sawa'is sabil. Sesungguhnya mereka sesat sebelum itu, dan mereka sesat yang banyak, dan mereka sesat dari jalan yang lurus. Sebab tu diriwayatkan dari Adi bin Hatim, dari riwayat Imam Ahmad At-Tirmizi, lafaz yang macam-macam. Kata Adi bin Hatim, aku tanya Nabi SAW tentang ghairil maghdubi alaihim, naik tafsir dengan hadis. Apa dia ayat ghairil maghdubi alaihim? Bukan jalan orang yang dimurkai terhadap mereka. Lalu Nabi kata umul yahud, mereka itu orang Yahudi. Ini ciri-ciri orang Yahudi, perangai orang Yahudi, jangan ikut. Waladhdallin, dan orang-orang yang sesat. Orang-orang yang sesat, Nabi kata an-nasara, orang Kristian yang tak ada ilmu. Sifat dia tu, orang Yahudi dia ada ilmu, dia lawan, dia halang macam-macam, dia lawan Islam. Orang Kristian pula dia jadi sesat, jadi jahil. Ini dia. Maka dia jelas pada kita menurut Imam Ibn Katsir, wa yustahabbu liman yaqra'ul Fatihah ayyakula ba'daha amin. Disunatkan bagi orang yang membaca surah Al-Fatihah menyebut amin. Amin maknanya Allahumma stajib, ya Allah perkenankan, ya Allah kabulkan. Disebut pada kita
dalam satu riwayat Imam Ahmad, Imam Abu Daud, At-Tirmizi melalui Wa'il ibnu Hujr yang menceritakan sami'tun Nabi sallallahu alaihi wasallam qara'a ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqala amin madda biha sautahu wa li Abi Daud rafa'a biha sautahu. Aku pernah mendengar Nabi SAW baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, maka baginda membaca amin, menyebut amin sambil memanjangkan suaranya dalam membacanya. Amin panjang. Menurut riwayat Imam Abu Daud, baginda mengeraskan bacaan amin itu, menguatkan bacaan amin itu. Riwayat dari Abu Hurairah katanya, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tala ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan jalan yang dimurkai ke atas mereka dan bukan jalan orang yang sesat, lalu menyebut amin, disebut amin, hatta yusmi'a man yalihi minas saffil awal. Bila Nabi baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, lalu baginda membaca amin hingga orang-orang yang berada di sebelah kiri kanannya dari saf pertama mendengar suaranya. Disebut riwayat Imam Ibnu Majah, Imam Abu Daud dan Ibnu Majah, di mana Ibnu Majah menyebut masjid itu bergegar kerana suara bacaan amin. Kita amin, orang kita amin ni pun macam tak semangat. Ni amin betul-betul. Ini dia. Disebut dalam riwayat As-Sahihain Al-Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah, kata Nabi SAW, "Iza ammanal imam fa'amminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Apabila imam mengaminkan, maka aminlah kamu. Imam amin, kamu amin. Maka barang siapa sama mengaminkannya itu, maka sebenarnya mengaminkan para malaikat turut sama malaikat mengaminkan, diampunkan dosa yang terdahulu. Imam A, kita pun A. Lagi imam tak A, jangan kita A pula. Kadang kita lebih dulu dari imam. Jangan imam kita pun baru amin. Itu dia, ini cara dia. Diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi bersabda, "Idza qala ahadukum fis salati amin wal malaikatu fis samai amin fawafaqat ihdahumal ukhra ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Apabila berkata salah seorang kamu di dalam solat amin, para malaikat di langit juga amin, menyepakati keduanya, imam dan malaikat itu dan orang ramai itu, diampunkan dosa yang terdahulu. Dosanya diampunkan, dosa yang terdahulu. Ini banyak berkait dengan ucapan amin ini. Dan juga riwayat Ibnu Majah, ma hasadatkumul yahudu ala syai'in ma hasadatkum ala salami wat ta'min. Tidak sekali-kali orang Yahudi dengki kepada kamu sebagaimana kedengkian mereka kepada kamu kerana ucapan salam dan amin. Dia makin dengki kita. Kita amin amin amin, oi geram. Kita memang nak suruh dia geram lah. Kita amin. Ini dia. Kata Nabi SAW dari riwayat Ibnu Majah, ma hasadatkumul yahudu ala syai'in ma hasadatkum ala qawli amin fa akthiru min qawli amin. Tidak sekali-kali orang Yahudi dengki kepada kamu sebagaimana kedengkian mereka kepada kamu kerana ucapan amin, maka perbanyakkanlah bacaan amin, kata Nabi SAW. Banyak orang doa, kita amin. Orang doa, kita amin. Sebagaimana baginda Nabi Musa berdoa, Nabi Harun mengaminkan. Ini dia yang mesti kita faham sungguh-sungguh, dan disebut dalam kitab Al-Qawlut Tam fi ahkamil ma'mum wal imam ala mazhabil imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Nama kitab yang berkait dengan masalah imam dan makmum, yang dikarang oleh
apa namanya, Al-Hibrul Himam Ibnul Imad Al-Misri Asy-Syafi'i. Di mana menjelaskan berkait hukum amin. Amin ni maksudnya Allahumma stajib, ya Allah perkenankanlah permintaan kami. Di mana ada mengertikan, ulama yang mengertikan maksudnya jangan dihampakan harapan kami. Ada yang mengertikan kami datang semata-mata kepadamu dan kepadamu kami berdoa dengan penuh harapan. Yang ketiga, ada yang mengatakan tiada siapa yang berkuasa memberi hidayah melainkan engkau. Yang banyak yang mengatakan ya Allah perkenankanlah permintaan kami, kabulkanlah permintaan kami, terimalah apa yang kami minta. Ada pula berpendapat yang mengatakan amin itu salah satu dari nama-nama Allah. Oleh itu apabila dikatakan amin, maka seolah-olah orang itu berkata, ya Allah kurniakan hidayah kepada kami. Kan? Kita bila baca surah Al-Fatihah, kita amin amin, sebab kita nak petunjuk. Di mana Al-Imam Asy-Syafi'i di dalam kitab Al-Um, jika imam meninggalkan ucapan amin, maka hendaklah makmum mengucapkannya dengan lantang supaya didengar oleh imam. Ini pendapat qaul qadim Imam Syafi'i. Kalau imam tu tak amin, dah lama sangat tak amin, dia terlupa agaknya, kita mengingatkan, boleh kita mengingatkan. Tapi jangan kita tak sabar. Ada masa sikit, tiba-tiba imam nak masuk surah lain, baru kita amin mengingatkan imam, itu boleh. Tapi kalau imam belum amin, kita pun sibuk nak cepat-cepat ingatkan, itu tak boleh. Kita kena tunggu juga imam amin. Kecuali tiba-tiba imam tak sebut amin, imam nak masuk surah lain, lama sangat kan, nak masuk surah lain kan, ada masa lagi. Kita menyangka bahawasanya imam tu lupa nak amin, kita boleh ingatkan imam. Menurut riwayat juga disebut dalam sanad Al-Imam Asy-Syafi'i dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia bercerita bahawa Rasulullah SAW apabila membaca waladhdallin, ia berkata Rabbighfirli amin. Nabi, kalau imam ada, kita dengar imam yang bila dia nak amin sebut Rabbighfirli dulu, Rabbighfirli amin. Kita nak ikut amin dia tu. Jangan dia tengah Rabbighfirli kita dah amin dulu, jangan. Boleh untuk baca, kalau imam tu baca Rabbighfirli, imam amin, baru kita ikut amin. Ini dia. Dan bacaan amin ada 4 cara bacaan. 4. Pertama, memanjangkan sebutan alif serta meringankan sebutan mim. A-nya panjang, min. Yang kedua, memendekkan sebutan alif serta meringankan sebutan mim. Amin. Pendek aja, amin. Yang Arab biasa dia amin aja. Yang ketiga, imalah pada alif serta meringankan sebutan mim. Contohnya amin, dia sebut amin. Ini cara orang putih lah agaknya, amin. Kita dengar macam tu. Yang keempat, memanjangkan sebutan alif serta tasydidkan mim. Amin. Kalau kita dengar imam macam tu, dia maknanya tak rosaklah solat dia. Cuma yang kebiasaan kita dengar amin. Itu macam amin. Kita pun bersama-sama dengan imam. Saya rasa cukup setakat itu berkait dengan surah Al-Fatihah. Alhamdulillah, kita khatamkan huraian surah Al-Fatihah, huraian yang sebenarnya sangat panjang. Cuma saya sebut apa yang saya faham, apa yang saya baca, yang saya kaji. Dan mudah-mudahan kita mendapat rahmat dari Allah. Maka kita sama-sama berdoa. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an. Allahumma arhamna bil Qur'an. Allahumma arhamna bil Qur'an. Waj'al lana imama wa nuran wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhuma nusina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya rabbal alamin ya rabbal alamin ya rabbal alamin. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtama'at ala muhabbatik wal taqwan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa
وتعهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأجمدها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيا بمعرفتك وابدل الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه أحد غيرك تأصلنا بعزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا ولا علينا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.